memang kita berdua je. Kita dalam di penjara janji. Basah abang. Mana ada basah? Hei, dah naik. Wih, tinggi dah siap. Layak rasa bang. Tinggi lah siut. Dah lah sengit je kita dua punya orang boleh tahu. Eh, dah belakang dah. Ui, copet kau je. Jangan berhenti yang tadi kamu. Eh, nanti video pas kat Dan eh. Nak masuk YouTube. Sampai pun. Ui, tinggi yo. Muka cuak. Muka cuak. Motor mat. Ui, macam semut dah bawah. Tak rasa pening ke? Aku dah pening ke ni? Ya, pening. Kau jangan goyang bang. Dah! Ah. Sebelah seram eh.